berjaya masuk dalam Kids Day. Sekarang kita tunggu Swish. Nampak KB kot? Tunggu Swish. Guys, so hari ni 7 Jun Aina dengan Baby Aura. Kita nak pergi mana? Pelik eh sayang. Selalu hulur handphone ni, hulur kamera pula. Peninglah mami ni banyak sangat. Kita orang nak pergi hantar Aina punya laptop dekat Switch. Aina nak kena update update software baru. Sebab dah terlalu lama tak update, dia jadi bodoh, dia jadi lembat, dia jadi lengai semua dia. Lepas tu Aina nak Aina tak ada rancangan lagi, tapi kita orang kena pergi Penang untuk settlekan semua kerja tu. Lepas tu kita orang happy kan sayang? Kita orang happy sebab kita orang baru dapat tahu yang hari ni, tak tahu bila bermula yang PKPP. So insyaAllah kita akan balik kampung. Kita orang balik Melaka, balik rumah moyang dia lah, kampung Aina moyang dia. Sebab Aina ada lagi untuk macam tu lah. Salah sila dia panjang sangat. Okay, so sekarang Aidil tengah ada dekat Nur Shifa. Nampak tak kedai makan tu? So tengah ada dekat situ sebab beli makan. Sebab sekarang kan masih tak tahu lagi baby boleh masuk shopping mall tak. So kita orang kan nak makan dalam shopping mall, tapi disebabkan si comel mami ni, tak sure lah boleh ke tak baby masuk. Jadi kita makan je dulu. Kalau tak boleh masuk, nanti Aina hantar seorang je lah Aina punya laptop tu. Sebab sekarang senyum-senyum pula dia. Pandai eh? Pandai ya? Dia sangat pandai sekarang. Aina pun tak tahu. Terlebih pandai. So kita orang kena kena cepat lah. Okay, itu je kot. Aina rasa itu je Aina perlu update buat masa sekarang. Jom lah. Aida beli makan, kita makan dalam kereta dulu. Ya Allah dah lambat. Yeay! Makan dah datang. Makan dah datang. Makan dah datang. Makan dah datang. Papa! PKPP pula lepas ni. Kita boleh balik Melaka. Dia boleh kutip duit raya. Hurray! Awak tahu tak apa yang berlaku sekarang tu? Kita nak makan kat mana? Apa bagi reaction apa? Nanti orang cakap apa ni tak pandai bagi reaction baru tahu. Ni pasal. Wah, ni kenapa marah-marah ni? Kita. Nasi putih. Aina minta makan dengan ayam goreng kunyit sebab Aina tak boleh makan lagi nasi goreng-goreng. Aina masih jaga lagi. Ni Aidil punya. So, mami nak mamam dulu tau. You keep quiet there. Aidil pergi beli air. Sejak PKP ni susah juga ah macam nak keluar makan kan, sebab baby tak boleh masuk shopping mall. Sebab makan dalam shopping mall sejuk, so kita orang banyak makan kat rumah. Jimat jadi. Nasi goreng makan ni tidak ada dekat QSB. Tak tahu pula, tak nampak siapa usung baby pun, tapi budak adalah. Tak tahu pula boleh masuk ke budak. Sebab setahu Aina kan, SOP dia. Budak pun tak boleh masuk kan ikut kan, tapi kalau dah sini macam ada je budak boleh masuk. So I think baby boleh lah kot. Okay, kau pergi tanyalah. Tu dekat pintu sini orang kurang sikit, tapi nak parking tak tahu kat mana. Pelik lah, takkan kot dia orang ni yang datang tak ada bawa anak. Habis tu hampa ada anak kecil, hampa tak keluar rumah, duduk senyap lah rumah. Wow, fantastic. Tapi macam ada urusan macam ni, macam mana? Macam kita orang kan, nak tinggal si kecil ni kat siapa? Tengok, dia suka makan tangan. Sekarang kita tengah beratur. Kita masuk yang parking bawah tanah. Dia akan scan seorang-seorang. Entahlah, insyaAllah adik lepas. Amin. Aina letak korang ke belakang. Ya Allah, ya sayang.
Apa dah? Baby tak check ah? Baby check, check baby. Oh, ni. Apa dia? Okay. Bawa? Yeah. Boleh masuk, boleh. Okay, saya nak sambung record sebab dia dah tak waras. Bye. Hai. Kita berjaya masuk dalam Kids Bay. Sekarang kita tunggu switch. Nampak okay, Bikok? Tunggu switch. Nak hantar Mac dulu, nak update. So, dia jalan, okay? Dia tidur ke? Berjaya. Sekarang dah nak pukul 7. Kita kena pergi mandi sebab kalau tak lewat sangat nanti. Air pun okey-okey je. Dah. Dah. Lagi dia seru. Lebih rendah. Biar. Tunggu. Sabar. Aina kan? Kau dengar tak? Hai, dengar dek. Aina kan sebenarnya dia tengah dilema. Aina nak beli beg. Tapi Aina tak tahu Aina nak beli beg gas ke ataupun CK. Sebab kalau nak beli CK murah lah, dalam RM270 lebih je. Memang tu bajet Aina pun untuk satu beg. Nak ganti beg ni. Ni Vinci je tau. Tapi tahan lasak dah okey. Sedap je pakai. Cuma macam budak-budak masa beli dulu dah nak lagi sekarang. Dah ada anak kan. Tengok lah nanti boleh buat preloved sebab elok lagi ni. Lepas tu nak beli gas. Tapi orang ikutkan gas cantik lagi. Tapi bila nak beli gas, gas RM400 lebih. Dia buat promosi, kalau ambil 2 baru dapat 50% discount. Jadi dia macam memaksa kita untuk beli 2. Faham tak? Beli 2 jadi RM400 lebih. Ah, masalah dia. Kalau RM400 lebih tu macam mahal sangat. Lepas tu dapat 2, nak buat apa banyak-banyak. Tak tahulah. Eh, tak betul lah saya. Macam tadi betul. Tak. So, Aina dah tak tahu mana satu yang patut. Eh, Aina kamera pakai GoPro 7. Entahlah, korang rasa okey ke tak. Kamera pun rasa macam nak tukar. All need money, yo. Dahlah, cukup dah tu. Hai. Kita dekat Friday sekarang. Nak tengok menu, kena QR code. Tengok eh. Yang menu. Itu, itu. Baik. Sekejap lah. Bi, mai. Macam ni habis dah dah nak. Makan kena gila. Aina datang Design Village pula. Sebab semalam teringat-ingat dekat beg gas. So tak boleh jadi. Kena datang beli juga. So sekarang hari ni adik berak pula. So salin dulu. Ni tengok budak ni. Berak, berak. Tunggu Aina ambil pampers. Aina just beli wipe tissue je, pampers tak beli. Aina dapat. So inilah semua yang hasil 2 hari punya vlog yang Aina dah dihabiskan shopping. Alright guys, so Aina rasa cukup dekat ni je vlog kita. Aina gabung 2 hari terus. Semalam Aina dah pergi Kids Bay. Hari ni Aina pergi betul ni Design Village. Lepas tu sebenarnya kita orang pergi IKEA pula. Lepas tu tak boleh baby masuk. Baby tak boleh masuk. Yang first hari tu Aina masuk boleh. Kali ni dah tak boleh dah. Aina tak tahu kenapa. Mungkin sebab ada Rela kot. Tadi ada Rela jaga. So itu je lah vlog hari ni. Lepas tu apa lagi eh? Tak ada apa lah kot. Itu je lah. So nanti Aina akan berhaul. So korang akan tengok lah apa yang Aina shopping. Aina ada shopping Victoria's Secret, Pardini, Guess, Baby Kiko ada sikit, Pony ada sikit. So
korang kena tengok after this video punya, okay? And akan aku haul, upload haul. So see you guys soon in other video. Bye bye. Kalau korang suka video macam ni, korang jangan lupa komen dekat bawah kalau korang berminat nak tengok daily vlog Aina, okay? So see you guys soon.